Khairi Jamaluddin beberapa hari yang lepas berkata UMNO, sebenarnya UMNO dan PAS ni tidak ada calon Perdana Menteri. Dan hari ini pula dia sebenarnya memberi komen kepada Tengku Razali Hamzah, secara langsung ke tidak langsung, tetapi komen dia ditujukan kepada Tengku Razali Hamzah ataupun Tengku Tan Sri Razali Hamzah, di mana beliau berkata bahawa dan mengulangi ya, mengulangi bahawa UMNO dan PAS sebenarnya tidak ada calon Perdana Menteri, dan tidak ada mana-mana calon yang sesuai untuk menjadi Perdana Menteri selain daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin yang berkarisma. Okey. Ini dah dua kali Khairi keluar kenyataan. Jadi kali pertama Khairi keluar kenyataan, sebelum tu tajuk hari ini adalah Khairi, tajuknya berbentuk teguran lah. Khairi, jangan berpura-pura kuli ataupun Tengku Razali tak wujud semata-mata sebab awak tidak tahan dengan nasihat kuli kepada UMNO yang tepat pada masanya. Okey. Jadi sebenarnya kali pertama Khairi keluar kenyataan tu yang mendakwa UMNO dan PAS tidak ada calon Perdana Menteri, sebenarnya saya diam. Tapi saya tahu Khairi ni sebenarnya dikerah sebab dia tidak tahan. Sekarang kita tahulah Khairi ni belah mana. Sebab dia tidak tahan apabila kuli memberi nasihat kepada UMNO, dan nasihat kuli tajam tetapi tepat dan turut dipersetujui oleh Nur Jazlan, iaitu Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Johor, iaitu UMNO perlu segera keluar daripada kerajaan kerana matlamat perjuangan atau matlamat asal kerajaan dah tersasar. Ya, apabila PPBM keluar Pakatan Harapan, dakwaan kononnya nak bersama dengan PAS dan UMNO untuk membentuk kerajaan yang bertunjangkan kepimpinan Melayu Islam. Kemudian PPBM masuk Muafakat Nasional yang ditubuhkan kononnya atas dasar Penyatuan Umar. Saya dah ceritakan berulang kali itu tidak benar. Tapi itulah yang didakwa. Dan buktinya anda boleh rujuk sendiri apabila berlaku piagam dan sebagainya lah. Rujuk sendirilah, tak payah nak percaya sangat kat saya. Rujuk sendiri, anda akan lihat sendiri bahawa itulah yang diwar-warkan. Kemudian tiba-tiba PPBM buka keahlian kepada bukan Muslim. Bukan saya rasis, tetapi dia buka keahlian kepada bukan Muslim sekaligus bermakna dakwaan dan bukan Muslim ni boleh pegang jawatan di dalam PPBM, sekaligus bermakna dakwaan PPBM kononnya nak tubuhkan kerajaan pimpinan yang bertunjangkan kepimpinan Melayu Islam ni semuanya tidak benar. Okey. Dan apa yang PPBM buat sebenarnya adalah menjurus kembali kepada membentuk struktur kerajaan yang PPBM sendiri tumbangkan atas alasan nak tubuhkan kerajaan pimpinan yang bertunjangkan Melayu Islam, menyebabkan PPBM atas alasan itu berpaling tadah dan mengkhianati Tun Dr. Mahathir Mohamad, dan sekaligus menyebabkan meyakinkan PAS untuk turut berpaling tadah kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad, kerana pada ketika itu PAS memang cenderung ke arah Tun Dr. Mahathir Mohamad. Jadi inilah yang berlaku. Jadi oleh kerana semuanya tidak kena kepada apa yang pada asalnya dipersetujui ataupun dihasratkan ataupun dirancang, jadi seharusnya UMNO pegang pada prinsip dan keluar daripada kerajaan. Tapi kita tahulah tim A ni sebenarnya tak berani keluar. Tapi itulah nasihat kuli. Tetapi ia sebab ia sememangnya betul. Lebih-lebih lagi Muafakat Nasional ni sebenarnya kita dah tahu dalam banyak negeri tak wujud. Dalam negeri Terengganu pun dah diakui oleh bekas Menteri Besar dari UMNO bahawa Muafakat Nasional sebenarnya seolah-olah tak wujud di Terengganu. Dan saya tahu dalam banyak hal, dalam banyak perbincangan, dalam banyak keputusan di Kedah dan di beberapa tempat lain, sebenarnya muafakat ni tidak wujud ataupun semangat muafakat tu tidak wujud. Jadi itulah nasihat kuli, keluar daripada kerajaan sebab semuanya dah carca merba.
Jadi betul, apa yang kuli katakan adalah betul. Tidak kira kuli yang kata ke, Nur Jazlan yang setuju ke, siapa yang kata ke, tetapi itu sememangnya betul. Tetapi oleh kerana kuli ini seorang yang amat dihormati dalam UMNO dan merupakan veteran UMNO dan dah lama berkhidmat dalam UMNO, maka benda itu tidak boleh ditahan oleh orang-orang tertentu, khususnya Tim A dan juga Khairi Jamaluddin. Now, nasihat saya kepada Khairi Jamaluddin, jangan keluar kenyataan semata-mata sebab anda tidak tahan sehingga anda menghina kuli. Okey, kau kata UMNO dan PAS tidak ada calon Perdana Menteri. Sebenarnya, babak PAS tu saya tak gaduh dengan kau. Memang betul pun, belum ada lagi. Dan, dengar baik-baik ya. Saya dah ulang berbanyak kali bahawa saya adalah pendukung perjuangan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan menyokong Parti Pejuang Tanah Air. Banyak kali dah. Hari ini saya nak kata, kalaulah ada orang yang paling layak untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia, kalaulah ada orang yang paling berkaliber, kalaulah ada orang yang boleh dianggap sebagai pejuang Islam sebenar yang telah berjuang di arena tempatan dan antarabangsa sehingga menentang kuasa-kuasa besar di barat seperti Britain, Amerika Syarikat dan juga Israel dan tidak memberi muka kepada mereka dalam hal yang bersangkut paut dengan kemuliaan agama Islam, hak-hak Islam, agama Islam itu sendiri dan penyatuan ummah, satu-satunya di Malaysia, tak lain tak bukan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan ini hakikat dan anda boleh Google dan anda boleh search. Tidak ada pemimpin lain yang melakukan dan sedemikian. Tidak ada yang berani lantang bersuara menentang Israel, yang berani lantang bersuara menegakkan agama Islam, menentang Amerika Syarikat, Britain, kuasa-kuasa barat lain. Mahathir. Jadi, secara kesimpulannya, yang paling berkaliber, paling sesuai adalah Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9. Tetapi, kalau kita cerita babak UMNO, Khairi jangan menipu. Tan Sri ataupun Tengku Tan Sri Razali Hamzah sejuta kali lebih berkaliber, sejuta kali lebih berkarisma, sejuta kali lebih bermaruah, sejuta kali lebih berprinsip daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi jangan semata-mata kerana tak tahan dengan nasihat kuli, anda berkata UMNO tidak ada calon. Saya kekal dengan pegangan saya bahawa Tun harus menjadi Perdana Menteri ke-9. Tapi kalau cerita babak UMNO, ada juga calon dia, iaitu kuli. Jadi Khairi ini, Kau kena lihat jugalah latar belakang kau. Sebaik sebelum pilihan raya umum ke-14, kau keluar satu video. Sebaik sebelum ni, duduk sebelah Najib dalam video itu dan mengaku bahawa segala apa yang dilemparkan terhadap Najib, kita tahulah 1MDB dan sebagainya, adalah fitnah belaka. Adalah fitnah belaka oleh pihak Pakatan Harapan. Kemudian sebaik selepas PRU14 pula, anda keluar kenyataan bahawa Barisan Nasional sebenarnya kecundang disebabkan oleh Mahathir, Najib dan 1MDB. Sebenarnya, dan awak mengaku bahawa awak bersetuju dengan Pakatan Harapan. Jadi, ada hipokrisi dari anda. Tapi sebenarnya kenyataan awak selepas PRU14 tu betul. Memang, Barisan Nasional kalah kecundang disebabkan Najib dan 1MDB. Tapi apa pun, kau boleh berubah sekelip mata atas dasar kepentingan. Okey, semua orang dah kenal. Tapi apabila awak membuat kenyataan berkenaan calon Perdana Menteri, sebenarnya pada pandangan saya lah, saya bukan nak jadi kurang aja, kau tak layak untuk bersuara. Kredibiliti kau tak ada. Dan jangan hanya kerana kuli membuat satu nasihat atas kapasiti dia sebagai penasihat kepada UMNO. Okey, dia dilantik bukan kau. Atas kapasiti dia sebagai penasihat
maka dia melakukan melaksanakan tanggungjawab dia yang sebenarnya dipersetujui oleh majoriti kepimpinan UMNO di peringkat bahagian cawangan, dan ramai dah bersuara termasuk Nur Jazlan di Johor bahawa apa yang Kuli katakan benar, dan kita dapat melihat apa yang berlaku. Jadi jangan alihkan perhatian orang kepada isu calon Perdana Menteri UMNO. Fokus ke apa Kuli kata, iaitu UMNO seharusnya keluar dari kerajaan dengan kadar segera. Ya, Mahathir pada saya harus menjadi PM9, tetapi kalau kita cerita UMNO, Kuli juga layak menjadi calon UMNO. Ya, kerana dia berjuta-juta kali lebih berkaliber daripada Muhyiddin, berkarisma, lebih berkarisma, lebih boleh dipercayai, lebih dihormati berbanding Muhyiddin. Ya, jadi itulah pesanan saya kepada Khairi Jamaluddin. Jangan alih perhatian orang. Okay, fokus kat isu. Kalau berani, terang-terang beritahu bahawa apa yang Kuli cakap salah, maknanya anda setuju bahawa UMNO perlu kekal dalam kerajaan, maknanya secara tidak langsung anda menghalalkan bahawa apa yang PPBM buat benar, dan maka anda bersetuju atau mencadangkan supaya Muafakat Nasional ubah pendirian dia daripada penyatuan ummah kepada penyatuan bangsa, dan mengaku bahawa semuanya dah berubah daripada rancangan asal, dan semua ini bercanggah dengan apa yang dipersetujui pada awalnya, iaitu untuk membentuk sebuah kerajaan kononnya yang bertunjangkan kepada kepimpinan Melayu Islam. Katakan, katakan, atau katakan saya salah, katakan saya salah. Ya, ha, kalau Khairi Jamaluddin nak berdebat isu ini, saya dengan ini secara rasmi mencabar Khairi untuk pilih tarikh, pilih tempat, pilih saluran, dan kita akan berdebat isu ini. Tajuknya adalah benarkah apa yang Kuli katakan bahawasanya UMNO seharusnya keluar dari kerajaan dengan segera. Kita debatkan isu ini, dan dalam perdebatan itu kita juga sentuh kredibiliti Khairi Jamaluddin dari segi pendirian dia terhadap sebab Barisan Nasional kalah pilihan raya umum ke-14. Ini cabaran saya kepada Khairi Jamaluddin. Dalam perdebatan itu juga kita boleh sama-sama membandingkan kredibiliti, ya, kredibiliti Tengku Tan Sri Razali Hamzah, kredibiliti Muhyiddin Yassin, dan kita boleh membincangkan atau berdebat mengapa Tun Dr. Mahathir Mohamad adalah calon paling sesuai untuk menjadi PM9. Saya cabar. Kalau tak boleh terima cabaran saya, maka begitulah. Masing-masing boleh buat andaian sendiri.